Okay guys, morning. Apa khabar? Ha, kita balik ke Fast Auto eh. Nak tengok kereta-kereta. So, korang selalu nak tengok kereta yang murah-murah. Ha, kereta murah kat sini. So, jom kita tengok. Ini Toyota Vios eh. Toyota Vios. RM29,888. Nah, ni dah kena penyakit ni. Orang letak 888, dia pun dah letak 888. Ada rim eh, tengok rim dia. Rim dia lain sikit. Ini spek apa? Ini spek J. Oh, spek murah. Spek J. So, tengok spek J. Dia punya bumper cat dah keluar sikit eh. Jangan, dia punya tinted pun sudah. Tapi tak apa. Tinted boleh tukar. Ada kunci ke? Oh, tak ada. Tengok. Dalaman dia berwarna hitam. Dia punya cushion-cushion masih baik lagi. Eh, tak ada. Dah koyak dah sikit. Ada player Sony eh. Sony. Nampak player Sony. So, ini Vios. RM29,000. Dah bersih lah. Dia punya dalaman pun okey. Bersih. So, boleh tahan lah. Ah, ini kereta mahal. Viva. Viva Forever. RM16,888. Dia dah tukar rim BBS, boy. Tengok rim BBS. Hey. Aku tak boleh masuk lah sebab aku gemuk. Aku gemuk. Sini lagi teruk. Orang yang parking kereta tu pandai. Ah, boleh, boleh. Tepi sini boleh. Okey, saya tunjuk. Dia ada spoiler yang mahal. Spoiler mengancam. Nampak? Cih, ini ialah Viva Elite tau. Viva Elite. Saya dah tak boleh jalan lagi eh. Masuk longkang dah. Tengok dia punya rim BBS. Oh, yang merecik ni lah rim BBS. Tengok. Ah. Dia punya getah dah terkopik sikit eh. Tengok dalaman. Pintu masih okey, masih bersih. Dekat tepi semua okey lagi. Ini pemandangan dashboard anda. Sini pun dah terkopik sikit eh. Tengok belakang. Okey, keadaan seat masih cantik lagi. Viva Elite.